minit saja lagi ataupun beberapa saat lagi moving library yang dianjurkan oleh Sia Jara, iaitu sebuah perniagaan online yang juga digelari dengan The Author Library, akan dianjurkan pada hari ini, iaitu pada pukul 2.30 petang hingga 5.30 petang di Pantai Serasak, di hujung pondok di salah sebuah di Pantai Serasak. Bukan saja aktiviti buku yang diadakan, dapat juga aktiviti mewarna bagi kanak-kanak juga diadakan.